saya Kamaria binti Usman. Dalam filem ini saya berlakon sebagai seorang ibu. Ibu kepada Hakim. Nak pergi mana, Kim? Nak keluar jalan, Mak. Aku pergi dengan yang lain. Yang lain itu siapa? Oh, yang lain lah. Ibu yang saya lakonkan ini seorang ibu yang terlalu sayang sangat dengan anak. Tetapi anak-anak tak faham dengan kasih sayang seorang ibu. Inilah pertama kali saya berlakon. Saya tak pernah berlakon. Percaya dengan tak percaya. Boleh tak saya ni berlakon? Kerana bukan main-main. Watak yang saya lakonkan serupa dengan watak yang saya ada sekarang ini. Mak, balik kerja apa, Mak? Kenapa naik tangga tak naik lift? Tak ada ragu-ragu. Jadi saya lakonkan dengan penuh perasaan saya. Berpura-pura pula. Saya rasa bahagia. Bahagia sangat. Jadi saya tahu apa yang ada yang di dalam hati saya. Oh, ular. Takut sangat. Sakut. Takut-takut betul. Nak fikirkan soal yang benda-benda ni, kita pun tak boleh nafikan kerana dia ujung. Tapi sebagai manusia, kita jangan mengiyakan dia. Kita jangan takbur, kita jangan cakap biarlah. Kawan kau cakap kau keluar dengan perempuan Jepun. Siapa tu? Apa ni? Mak lebih percayakan kawan daripada anak sendiri. Apa yang perempuan Jepun tertiba ni? Tengok, Mak cakap sikit. Suara kau dah meninggi. Benar-benar perkara ini terjadi. Tapi orang menafikan. Menafikan terus. Tapi yang sebenarnya ada. Orang yang kena rasuk. Orang yang itu. Orang yang ini. Kim? Kim? Kenapa, nak? Kim, ni kawan-kawannya semua datang, nak. Kim? Kim. Kepada yang percaya, Kim. Ya. Kalau yang tak percaya, kita tak boleh paksa. Dia dah keluar. Saksikanlah. Kalau nak tahu lebih lanjut cerita ini, saksikanlah kompakku. Anak pun sekarang tengah meracau tau. Berubah bahasa Jepun tau. Sekarang dia meracau ke anak dia meracau ke? Lepas tu semua kira apa? Ada kena mengena dengan Midori? Korang semua ingat dia apa? Hantu! Kare wa watashi no mono yo. Kompakku.